أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر يا كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hormati barisan pengurusan masjid, mujahidin, tuan imam, tuan bilal, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. InsyaAllah pada pagi ini tuan-tuan sekalian kita akan melihat beberapa mutiara Al-Quran Al-Karim yang lepas kita melihat berkaitan apakah Allah Subhanahu wa Ta'ala mengulangi kisah-kisah para anbiya di dalam Quran Al-Karim. Dan lepas kita bincangkan tentang kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan di sana ada beberapa kisah yang besar yang Allah tidak ulangi, sekali Allah sebut. Contohnya kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Kata ulama, kerana kisah Nabi Yusuf ini ia berkaitan perempuan. Kan kita baca kisah kan ada kisah yang bagaimana beliau cuba digoda ataupun diganggu oleh katanya Zulaikha. Maka kisah itu melibatkan perempuan. Oleh demikian, di antara tabiat perempuan ini ialah penutupan satu. Jangan diulang-ulang pada perempuan. Maka langsung sekali sahaja disebut kisah tersebut. Ada kata ulama kerana kisah itu, kalau kita baca kisah Nabi Yusuf ini, kita tak nampak zahirah kufur, tak nampak kisah kekufuran yang berlaku. Cuma kisah tentang keluarga, adik-beradik dia membuat satu perancangan, kemudian Allah Ta'ala berikan nikmat takbir mimpi, dan sampailah kepada Nabi. Tak ada pun istilah golongan yang kufur melawan Nabi, tak ada. Oleh itu tidak ada sebab untuk diulang-ulang dalam Quran Al-Karim. Kisah yang diulang ini ialah kisah yang menceritakan tentang golongan yang menggali akan arahan Allah. Diulangi itu untuk diberikan perhatian dan juga peringatan kepada manusia. Tuan-tuan sekalian baik, itu kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Hari ini kita tengok dalam surah ataupun dalam Quran ada 4 kali Allah Subhanahu wa Ta'ala mengisahkan tentang Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh ini antara Nabi yang awal. Nabi yang awal sehingga kan bila Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan bencana ataupun banjir yang besar. Dulu bila kita dengar banjir ni, kita tak boleh imagine macam mana dia boleh menghancurkan manusia. Air naik lagi lah di masa kita. Tapi hari ini bila kita lihat banjir yang berlaku di seluruh dunia, juga tempat kita, juga tempat lain, juga Pakistan sebelum ini, India pula sekarang ini, kalau kita faham bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala menghancurkan manusia dengan bencana banjir. Tuan-tuan sekalian, 4 tempat dalam Quran Allah cerita tentang Nabi Nuh alaihissalam. Pertamanya ialah dalam surah Al-A'raf, juzuk yang ke-8. Keduanya surah Hud, juzuk 12. Surah Hud ini surah yang Allah penuhkan dengan kisah. Semua Nabi Allah rangkumkan. Nabi-Nabi selain Bani Israel, tuan sekalian, Nabi Yusuf, Nabi Hud, Samud, Nabi kaum 'Ad, Saleh, Syu'aib, dan seterusnya. Surah A'raf, surah Hud juzuk 12, surah Al-Mu'minun juzuk 14, dan surah Nuh juzuk yang ke-29. A'raf, Hud, Mu'minun, dan juga surah Nuh. Kesemuanya surah Makkiyah, itu konsepnya. Kisah Nabi kesemuanya surah Makkiyah, surah yang turun ketika di Mekah, tuan-tuan sekalian. Baik. Tempat pertama dalam surah Al-A'raf, tuan-tuan sekalian, ayatnya tidak begitu banyak. Ayatnya lebih kurang ayat yang ke-29 hingga
364, 5 ayat sahaja Allah cerita tentang kisah Nabi Nuh alaihi salam. Namun yang kita boleh ambil ni bukan tafsir lah, kita tengok apa yang Allah sebut. Setiap ayat itu ada demi perbezaannya. Dalam surah Al-A'raf, bila Allah cerita tentang Nabi Nuh alaihi salam, satu je Allah sebut, apa dia? Allah memaklumkan kepada kita bahawa Nabi Nuh alaihi salam ini juga menjalankan tugas biasa, iaitu menyeru kepada ketuhanan yang satu. Tuan-tuan sekalian, Nabi Nuh alaihi salam ini pastinya dia bukan berada di tempat dan sama dengan Nabi Adam. Nabi Nuh dan Adam tidak begitu jauh, hampir. Tapi tabiat manusia, tuan-tuan sekalian, dia berpindah ranah. Kalau dalam bahas ekonomi perdagangan, kenapa kita berdagang? Dalam bahas psikologi, manusia ini memang dia akan cari ruangan untuk dia boleh berinteraksi dengan orang lebih jauh untuk kebaikan dia. Bila panggil lakunya perdagangan di antara manusia. Oleh itu Nabi Nuh punya kaum ataupun punya zaman, dia agak jauh berbanding Nabi Adam AS kedudukannya dari segi jaraknya, bukan tempat yang sama. Mana Allah Alam, macam pendapat lah kan, pergilah dekat Allah Alam, namun tidaklah sampai ke Asia sekian. Maka kedudukan Nabi Nuh yang jauh daripada kedudukan jarak tempat Nabi Adam AS dan jauh lagi segi masa juga membuatkan mereka lupa. Oh, Nabi Adam dulu ayah kita, Tuhan yang satu, lupa. Dia dah lost semua itu. Memerlukan kepada ingatan perlunya Allah. Perlu itu bukanlah perlu Allah, perlu tidak. Kita faham bahasa akidah ni perlu ni, manusia perlu diingatkan kembali. Allah tak perlu, Allah Maha Kaya. Manusia itu perlu kepada peringatan yang baru Allah hantar dengan Rasul. Kalau Nabi, tuan sekalian, ada Nabi Syis dan sebagainya ada. Nabi ini dia tidak diwajibkan menyampaikan, tapi diwajib kalau orang tanya dia boleh jawab. Tapi kalau Rasul dia wajib untuk menyampaikan. Itulah di antara wasilah yang Allah jadikan kepada kita sebagai peringatan. Tuan-tuan sekalian, bila Nabi Nuh pergi kepada kaum dia, benda biasa dia buat ialah menyeru kepada ketuhanan. Ya qaumi Allah ma lakum min ilahin ghairuh. Dan ayat ini juga kalau kita tengok surah Nuh, surah Araf ini, dia agak ringkas dan dia cerita dengan mudah. Sembahlah kepada Allah, dan dia kata beza di antara Islam dan kafir. Jadi kalau kita baca Quran sampai surah Araf ke-8, kita akan jumpa first time kisah Nabi Nuh AS. Dia punya intibati dulu benda dia. Apa dia? Dakwah Nabi Nuh AS sama dengan dakwah ke semua Nabi yang lain. Apa dia? Menyeru kepada Allah. Tuan sekalian, juga Nabi pun sama juga. Nabi Muhammad SAW bila pergi ke Makkah ataupun bila diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke kaum Quraisy atau Arab ketika itu, pun benda yang sama juga. Satu poinnya, sembah Allah yang satu. Sama juga kes Nabi Nuh ini, sembah Allah yang satu. Juga kaum Syuaib, Madian, itu semua merupakan di antara dakwah yang universal, tuan sekalian. Kita rasa kita dah Islam memanglah begitu simple kat kita. Tuan-tuan sekalian, benda itu memang simple, tetapi hadirin sekalian, itulah satu fitrah yang ada dalam setiap manusia, tuan-tuan sekalian. Baik, yang kedua, apa intipati dia untuk yang ke-Araf ini? Kita baca surah itu. Oh, okey, kisah dia Allah hantar Nabi Nuh suruh beriman, namun ujungnya mereka ini membohongi dan diberikan bencana dengan banjir yang menghancurkan mereka. Apa intipati dia? Intipati dia yang kedua, Allah nak beritahu kafir dan Muslim tidak sama. Apa pula? Ketika ini Allah bezakan orang yang kafir dihapuskan, yang beriman dikekalkan. Ada message sekalian. Message apa? Tak sama. Apa dia? Islam dan kafir walaupun kita duduk setaman ke, kita memiliki benda yang sama ke, kita duduk di alam yang sama ke, tapi bila Allah kata kami aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, kami akan tenggelamkan orang yang membuang ayat kami. Apa dia? Tak sama. Kata ulama ini, dia kata perbezaan yang besar di antara kafir dan yang beriman. Jadi bila kita baca Quran, poin
kita, okey, Allah nak kata dakwah Nabi itu universal. Kedua, Allah kata kafir dan mukmin tak akan pernah sama dengan sekalian. Allah ulang ayat lain, la yastawi alladhina faman kana kaman kana fasiqun. Adakah sama yang fasik dan mukmin? Tak sama. Tentu sekalian. Yang kedua, kita pergi surah kedua. Pertama tu kalau kita baca ringkas permulaan kepada kisah Nabi Nuh dan juga kepada kisah Nabi-Nabi yang lain. Kisah kedua kita buka surah Al-A'raf, surah Hud, tuan-tuan sekalian. Hud. Bila Hud, tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, agak panjang sikit cerita dia. Ayat ini lebih kurang daripada ayat yang agak banyak, tuan-tuan sekalian. Kisah Hud ni panjang sikit cerita. Cerita naik kapal, anak dia punya interaksi dengan ayahnya, anaknya yang agak takabur, tak nak minta tolong ayah dia, panjang. Saya ada elok lagi, kita pun tak faham bila dan betul-betul. Tapi yang penting anaknya itu mengatakan saya boleh sendiri survive, insyaAllah, insyaAllah ta'ala boleh survive. Dan bila mana akhirnya tenggelam. Panjang kalau tengok dia permulaan itu daripada tengah surah ke pertengahan ke surah sampai kepada surah seterusnya, panjang. Tuan-tuan sekalian, ketika itu ada 4 intipati orang yang dikeluarkan. Tadi kita baca beza di antara orang kafir dan mukmin. Itu poin pertama. Kedua, Nabi ini semua membuat risalah yang sama. Satu dipanggil keseragaman. Bila kita baca Quran, tuan-tuan takkan jumpa Nabi dibawa benda lain, melainkan dakwah tauhid ataupun membawa kepada ketuhanan yang satu. Tuan-tuan sekalian. Kedua, surah nombor 2, surah Hud ini ada 4 intipati. Pertama, sama. Standardnya siapa dia? Nabi, semua Nabi bawa satu dakwah sahaja, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kedua, tuan sekalian, okey dia. Kedua, Allah cerita sendiri apa yang berlaku di dalam kaum Nabi Nuh. Yang tadi itu yang surah Al-A'raf tu mula-mula tu simple. Dakwah Nabi Nuh kepada tauhid, kaum yang membohonginya, dan beza di antara kafir dan muslim. Kedua, Allah cerita pula kenapa dia kafir. Mereka kafir sekalian kerana mereka ni memiliki kedudukan yang besar di samping mereka golongan yang takabur. Itu sifat 2 benda besar yang menghalangi setiap kaum sampai hari ini untuk beriman. Pertama kali adalah kepentingan duniawi. Fir'aun sama juga lah, sekalian ada kepentingan kan, ada kedudukan dan sebagainya. Kedua, dia panggil istikbar. Kalimah istikbar takabur, sadih. Dia tak boleh terima, dia tak boleh rendahkan diri dia. Walaupun di hati kecil dia mengatakan dia betul dakwah itu betul. Tuan-tuan sekalian, benda ini bukan sahaja berlaku pada kafir yang menolak Islam, agama, bahkan pada kita kadang-kadang pun yang menolak akan kebaikan. Betul, tahu ada Allah. Tapi kita orang Islam, kita ajar diri kita paling kurang dipanggil ego lah, bahasa yang agak mulai sikit dipanggil ego sekalian. Tapi itu dalam bahasa Quran adalah istikbar. Kamu tahu kan? Tahu, dia tahu tu lahan. Tapi itu sebenarnya yang merupakan istikbar. Orang kan dengan sama juga. Kamu tahu kan? Nabi Nuh siapa tahu? Tapi itulah merupakan istikbar kepada mereka. Kenapa tapi ya? Sebab kedudukan mereka yang begitu besar. Kami tahu kami orang besar, kami ada kepentingan dan sebagainya. Oleh itu dalam Quran surah Al-Qasas, surah lain pun tak cerita. Di surah Al-Qasas tuan-tuan sekalian, Allah sebut kenapa Fir'aun, ni cerita Fir'aun pula. Fir'aun dia tak nak dengar, dia tak nak ikut akan dakwah Nabi Musa AS. Allah iringkan dengan 2 bantuan Qarun dan Haman. Inna Fir'aun Qarun wa Haman. Ada 2 ni. Dalam surah tu Allah cerita panjang, surah Qasas. Cerita sahaja, nama Qasas, cerita surah 20. Allah cerita akan kisah akan bentuk kemasyarakatan ketika itu. Tuan-tuan sekalian, Quran walaupun kitab hidayah, tapi Allah buat mesej lain. Ini dia sebab mereka ni degil. Kenapa? Ada kepentingan tertentu dan ada sifat tertentu yang menghalang mereka beriman. Tuan-tuan sekalian, yang ketiga, apa lagi poin dalam surah Hud ini? Hadirin sekalian, bila golongan ada detail sikit. Bila golongan yang
yang nak menolak hidayah ini, menolak kebaikan ini, dulunya menolak akan iman ini. Dia tolak dengan sebab takabur mereka satu hal. Dia menolak kerana kepentingan yang dia ada. Dia tahu kalau saya terima Islam mungkin akan terapai saya punya kepentingan duniawi yang saya ada, jawatan dan sebagainya. Apa dia buat? Ta'am fi dakwah. Dia akan mengkritik dakwah tersebut. Betul kamu ni, iyalah kamu ni, tanpa kamu ada kepentingan pun. Dia sendiri mengatakan sedemikian Nabi Nuh alaihi salam. Padahal Nabi Nuh tak ada kepentingan pun, aku menyampaikan apa yang Allah sampaikan sahaja. Itu merupakan perkara yang berlaku sampai hari ini. Bila orang buat kebaikan, bahkan kita sendiri pun tuan sekalian, ni kalau kita boleh santai tuan sekalian, bila dihempuskan kepada kita kebaikan, contoh kita tahu itu baik, tuan sekalian tahu, betul itu baik, bagus ya, bagus benda ni bagus, dia tahu. Tapi ada kadang-kadang syaitan tu dia punya style dia, ni seorang kena. Na'udzubillah min zalik, tuan sekalian, kita akan kritik benda bukan kita secara jelas dalam hati kita lah. Ini dipanggil konflik hati. Dalam bahasa tasawuf dipanggil mana itu merupakan sirah ataupun perkelahian hati dengan nafsu, tuan sekalian. Ada tuan-tuan boleh perasan tu, nak pergi sedekah ke, nak buat kebaikan, tidak akan ada konflik. Beri lebih sikit lah, mana boleh kita tak cukup pun, ada konflik, tuan sekalian. Contoh, tuan sekalian, ini contoh yang umum, tak ada menunjuk atas nanti, tuan sekalian. Contohnya yang paling mudah lah, kita beri sedekah secara cara yang senang, tuan sekalian. Contoh sahaja, tak ada guna pun. Bila kita beri sedekah, bismillah RM10 contoh. Dan bismillah boleh, dia boleh banyak sikit, RM30 boleh, RM50 boleh, RM100 boleh, semuanya boleh kan? Kita ada kemampuan, tak ada, kita tak ada halangan pun. Tapi kita kata, tapi itu kalau kata haram tak, sedekah juga dah sunat, halas, tak ada kata haram, tak ada kata wajib pun. Tapi dia katakan konflik itu berlaku. Bila kita beri RM10, akan ada hembusan, baik segi pun tak apa, mungkin itu baik. Akan ada tusukan dengan lebih-lebih bang. Betul yang kita tahu tu, macam ta'an itu dia ta'an ni tusukan untuk mengatakan jangan buat benda tersebut. Itu hati kita lah. Betul jawab balik, apa salahnya orang ada konflik. Nampak perbuatan zahir senang ambil duit masuk, tapi hati kadang-kadang dia fighting nafsu kan. Imam Ghazali dia bahas panjang dalam kitab Ihya Ulumuddin, tuan sekalian. Benda tak apa pun, tapi ulama sufi ni dia punya penyelaman dia dalam ilmu-ilmu begitu detail, tuan sekalian. Jadi tapi orang kafir itu senangnya, dia tak nak Islam, tak cukup, tak nak iman, cukup dengan dia katakan kami tak nak, kami benci, kami ada kepentingan. Bahkan dia kata betul ke Nabi Nuh ni betul ke? Dia mengkritik pula dakwah yang dibawa oleh Nabi Nuh alaihi salam. Tuan-tuan sudah yang keempat, sampai intibati, sampai poin-poin saja. Jadi kita nampak dah. Tuan-tuan boleh tengok, hari ni boleh tengoklah dalam dunia ni, itulah putaran dia, sama je, cuma berbeza zaman dan juga manusia. Poinnya sama, apa yang masuk Al-Quran itulah yang ada pada manusia, tuan sekalian. Yang keempat, poin yang keempat surah Hud ini, dalam surah Hud Allah cerita tambahan sikit. Tadi saya maklumkan ada dialog di antara Nabi Nuh dengan anak dia. Ada dialog, tuan sekalian. Ya bunayya kam ma'ana wa takum ma'al kafirin. Wahai anakku, jumlah naik kapal dengan aku, hanya nak jadi kafir. Setelah itu mungkin dialog itu mungkin berlaku sebelum berlaku banjir lah. Bukan tak mengenal pun, tak sebelum banjir mungkin. Kata dia tak, dia kata dia akan cuba sendiri. Dia tahu kata yang tak ada siapa berselamat hari ini. Tuan sekalian, itu perbualan sampai tahap Allah kata kepada Nabi Nuh, qala ya Nuh innahu laysa min ahli. Wahai Nuh, anak itu tadi bukan keluarga kamu. Keluarga mana bukan keluarga yang iman dan beriman dengan kamu lah, tuan sekalian. Baik, di sini ulama kata-kata apa poin di situ, tuan sekalian? Poin di situ ialah dipanggil tarbiyah pendidikan. Bukan nak kata Nabi Nuh tak ajar anak, bukan. Poin lain Allah kata bahawa iman yang Allah berikan kepada manusia, walaupun ayah kamu seorang Nabi, itu poin pertama. Namun poin kedua Allah kata apa? Iman, tuan sekalian,
iman kita yang beriman ini, bahkan iman yang kita pupuk. Kita orang Islam ada iman. Dalam mazhab kita mengatakan iman ini bertambah dan berkurang. Yazid wa yanqus bil amal. Tambah berkurang dengan amalan. Oleh itu kita nampaklah saya dah hari ini iman saya lemah sikit lah. Kenapa? Tak tahu. Laku itu. Laku. Tuan-tuan boleh rasa diri kita masing-masing kita punya kekuatan iman. Ada kalanya baik, ada kalanya turun, ada kalanya naik, ada kalanya turun. Itu benda biasa di dalam hidup seorang beriman. Tuan-tuan sekalian, namun apa kata Allah Ta'ala? Allah kata apa? Manusia yang beriman itu, iman itu adalah satu benda yang diberi nikmat. Satu. Kedua, dia boleh dididik, tuan-tuan sekalian. Betul ke? Ya, baca hadis Nabi yang dikata apa? Kullu maulud yulad 'ala fitrah. Setiap manusia itu dilahirkan dengan fitrah. Kita faham satu sisi, mak ayah dia lah yang menjadikan dia Islam, Yahudi atau Majusi. Itu yang kita baca hadis itu. Faham besar sikit, tuan-tuan, manusia itu dibesarkan dengan persekitaran mereka. Dengan dia punya surrounding bahasa kita lah. Apa yang dia dapat pada sekitarnya, tuan-tuan, itulah yang akan menjadi makanan iman dia. Bahkan tuan-tuan, jenis iman pun bergantung pada tempat. Tuan-tuan dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah saja nak kenal. Islam ramai di alam ini, ramai. Katanya 20% yang lebih dalam Muslim dan dunia kita ni. Ramai tu. Lepas tu boleh mencipta kekuatan tertentu dalam dunia. Bahkan hari ini kalau kita baca satu fastest growing Muslim ialah di Eropah atau sekarang agak laju. Mereka punya dakwah mereka agak laju. Oleh itu kita kena appreciate juga rakan-rakan kita dalam tabligh untuk sekalian ya. Dulu 10 tahun lepas ramai yang kritik tabligh dan bagi kita orang Islam semua adalah tabligh. Wajib kita menyampaikan Islam lah tuan sekalian. Apa yang rakan-rakan tabligh kita buat terus banyak sumbangan besar kepada agama Islam. Baik itulah yang dibuat di Eropah. Mereka betul-betul approach. Buka bus tepi jalan. Macam-macam lah. Dia agak aktif. Pada kita berbeza lah. Tapi kita mungkin dari Islam yang telah pun ada pemerintahan dan sebagainya. Mereka agak agresif. Sometimes saya rasa mereka lebih bagus dari kita. Ini yang perlu kita akui adalah ego kan. Walaupun berbahasa Islam, mereka baru convert atau revert. Mereka punya usaha ke arah Islam pun lebih. Belajar. Saya banyak jumpa masa saya belajar kat Yaman, Mesir, banyak yang meninggalkan semua. Dua yang hampir bisnes. Kita migrate 4-5 tahun just untuk belajar Islam sahaja di Yaman, di Mesir, di Syria dan sebagainya. Mereka punya effort agak lebih berbanding kita lah, tuan sekalian. Rezeki masing-masing yang ada sekalian. Cuma nak kata tuan sekalian, mereka punya, tapi bila mereka memasang Islam di Eropah, kita tak boleh expect Islam dalam kita. Baca Yasin dalam jemaah tak boleh. Baca doa lepas sembahyang tak boleh. Itu juga antara bentuk iman, tapi berbeza. Mereka membesarkan dengan cara dia. Alhamdulillah mereka beriman. Tapi iman mereka macam itulah. Iman zaman mereka, uruf mereka macam itu. Tapi alhamdulillah mereka beriman cuma dibesarkan dalam bentuk itu. Kita pula dalam bentuk kita, alhamdulillah semua itu beriman, semua itu benar. Cuma nak katakan tuan sekalian, kesan pendidikan itu berlaku dalam bentuk iman. Dalam kisah Nabi Nuh alaihi salam, tuan sekalian, Nabi Nuh berbincang dengan anak-anak, jom naik kapal, jom beriman. Allah kata tak, anak kamu ni bukan laisa min ahli, anak kamu ni bukan keluarga kamu, dia tak beriman pun. Walaupun kalau kita faham, ini menunjukkan bahawa manusia itu boleh terbiar. Walaupun hakikatnya Allah yang memberikan iman kepada manusia. Tuan-tuan sekalian, kita pergi kisah ketiga tentang Nabi Nuh alaihi salam dalam surah Al-Mu'minun. Yang betul-betul lah boleh. Yang pertama, surah pertama itu benda je, dakwah tauhid yang dibawa oleh Nabi Nuh dan juga pembezaan besar antara Islam dan kafir. Yang kedua, sekian apa poin dia? Allah bagi tahu bahawasanya dakwah itu benda yang sama. Kemudian orang yang menolak Islam, kafir, menolak iman ini ada kepentingan tertentu dan istikbar, penyakit yang paling besar, ego. Dan yang kisah yang ketiga, sekalian,
Pasal ketiga ni agak panjang sedikit lah dalam surah Nuh. Tak panjang tapi dia setengah muka surat. Surah Mu'minun ini ayat pendek-pendek. Bila sampai kepada kisah Nabi Nuh, panjang sikit tuan-tuan sekalian. Apakah poinnya? Kita tunggu poinnya. Apakah poin kisah Nabi Nuh dalam surah Mu'minun? Allah bongkarkan lagi kenapa Allah azab kaum ini. Jadi kita faham dah mereka ni membohongi ayat Allah, betul. Kita faham dah mereka ni ada kepentingan, betul. Tuan-tuan sekalian, rupanya kaum sebelum kita ni, mereka ni diazab, disabda mereka degil semua. Mereka tahu Allah itu ada. Ini bukan zero. Walaupun otak mereka telah pun dicelupuri dengan najis keberhalaan ataupun berhala. Mereka tahu buktinya apa, tuan sekalian? Apabila Allah dalam surah Mu'minun, apabila Allah suruh sampaikan dakwah, apa kata kaum Nabi Nuh? Dia punya balasan dia punya respon, dia kata walau sya'allahu la'anzala malaikatan ma sami'na bihadha fi abaina al-awwalin. Kalau Allah nak, bila Nuh kata jom mengenal Allah Ta'ala, kalau Allah nak, Allah akan turunkan daripada malaikat. Tuan-tuan, dan poin kita nak mengatakan bahawa mereka ni bukan zero tentang ketuhanan. Itu dipanggil, dulu saya pernah term kawan kita lah, sisa-sisa tauhid. Sisa-sisa tauhid. Zaman orang ni dia kufur, tapi tauhid tak ada lagi. Macam golongan Quraisy, kita baca kisah Quraisy Nabi. Mereka juga pergi tawaf, mereka juga pergi ke Arafah, pergi ke Mina, tapi mereka tak syirik. Kenapa pergi juga tawaf tu? Mereka tetap ada pahaman ni perbuatan Nabi Ibrahim, ni perbuatan Nabi Ibrahim nyembah Tuhan. Ada tuan sekalian, itu ada. Benda tu memang ada, itu fitrah manusia. Cuma adakah dia berkilat ke ataupun berlaku? Itu beza ni. Jadi kaum Nabi Nuh ni adalah kali Allah. Kali ketiga ni Allah bongkar kenapa Allah azab mereka. Mereka betul, mereka takabur, mereka besar diri. Kedua betul, mereka ni orang-orang yang berkepentingan duniawi. Ketiga, mereka ni sebenarnya tahu pun Allah ada. Buktinya apa? Mereka semua lagi walau sya'allah la'anzala malaikah. Kalau Allah nak wahai Nuh, Allah turunkan kepada kami malaikat untuk berdakwah kepada kami. Rupanya tuan sekalian, atau rupa-rupa hakikatnya mereka di sebenarnya tahu pun Tuhan itu ada. Oleh demikian bila kita faham, kita tahu Tuhan itu ada, ya. Boleh kata ke semua zaman mereka tahu Tuhan itu ada. Tapi tak nak tengok, kami tak nak tengok. Kami kekal dengan kami kekufuran, tuan sekalian ni. Maka itu di antara sebab apakah? Itu pertama. Kedua, tuan sekalian, Allah tambah lagi dalam surah Nuh. Kemudian ni kenapa mereka berkufur ni? Ini semua ada di zaman kita, tuan sekalian. Apa dia? Terdapat di sana golongan yang juga ada ilmu tapi mendasari ataupun menolong golongan ini. Dia kufur. Kufur manusia ini banyak asbab. Mengikut orang, ya. Samalah dengan kita juga, tuan sekalian. Orang di kalangan kita punya masyarakat ke, kenapa kamu tak nak sekian? Saya ikut orang, itu biasa. Saya jahil, kita tak ada jahil tapi tahu lah kita ada ilmu, ya. Dan yang ketiga yang paling bahaya, dia meliput pendapat yang sesat. Kata ulama tafsir, bila Nabi Nuh ni ataupun kaum Nabi Nuh menjawab kepada Nuh, kami tak nak ikut kamu wahai Nuh. Kalau Allah nak, Allah akan turunkan malaikat untuk kami. Tuan sekalian, siapa yang kata tu? Kaum dia. Siapa kaum dia? Kata setengah ahli tafsir, itu diungkapkan oleh orang berilmu berkedudukan pada kaum dia. Maknanya dia cerdik lah. Dia cerdik, dia tahu. Dan dia pun memberikan pendapat. Orang besar, orang besar. Dalam Quran Allah kata faqala al-malakul ladzina kafaru. Malak ni apa? Orang yang berpengaruh. Allah Ta'ala sebut malak ni banyak dalam Quran. Malakul ladzina kafaru, malakul ladzina istakbaru. Malak ni orang berpengaruh. Allah sebut, bila Allah mention ada something gitu sekian. Pengaruh itu sama ada kedudukan, harta, pangkat ataupun keilmuan. Orang bawah kita atau orang bawahan mungkin dia tak kisah kami
Bahkan dalam hujung surah Al-Ahzab sampai tahap tu tuan sekalian, bahawa yang Allah ni kata inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila, kami itu ni ikut pemimpin kami, langsung kami sesat. Tuan sekalian, tak cukup dengan tu, mereka doa lagi, Rabbana atinihim da'faini minal azab wa la'anhum la'nan kabira, ya Allah tambahkanlah azab mereka 2 kali, sebab mereka lah kami sesat. Tuan sekalian, poinnya apa? Allah nak beritahu orang yang berpengaruh mainkan peranan besar di dalam agama, terima ataupun tolak. Malaysia ataupun tanah Melayu, tuan sekalian, kita tak dengar orang Islam ataupun tanah Melayu kita ni berperang dengan pendakwah ataupun orang Islam. Arti kata Islam di tanah kita ni, kita punya Nusantara ni, kita punya gugusan kita Semenanjung ni, beriman kerana berimannya pemimpin. An-nas ala dini mulukihim, keadaannya manusia ikut agama raja. Alhamdulillah, bila raja dulu kita dulu baca sejarah, alhamdulillah yang masuk Islam adalah raja. Bila raja beriman, bawah beriman lah. Benda yang sebaliknya berlaku pada kaum Nabi Nuh. Bila orang atas kata jangan ikut Nuh, semua kata tak ikut. Sebab apa? Ikut orang atas. Tuan-tuan Allah Subhanahu wa ta'ala, itulah peranan dan sekalian pengaruh dalam setiap masyarakat membina manusia. Penting, maksudnya penting. Tapi kata ulama ni, dia kata itu wujudnya ilmuwan yang sesat yang merosakkan manusia. Tuan sekalian, habis yang keempat, kita habis. Okay, kita tengoklah step-step. Ulang balik yang kita ingat, tuan sekalian, yang ni. Gimana? Kisah Nabi Nuh pertama tentang dakwah. Secara umum, Nabi-Nabi ni buat pada tauhid. Yang kedua, tuan sekalian, apa poin dia? Nak mengatakan perbezaan Muslim dan kafir. Kisah kedua dalam surah Hud, apa cerita dia? Cerita di antara anak dan ayah, cerita di antara tarbiyah atau pendidikan untuk memberikan kesan pada iman, cerita bahawasanya orang yang menolak Islam itu ada kepentingan. Cerita yang ketiga, surah Al-Mu'minun menceritakan, tuan sekalian, bagaimana rupanya orang kafir ini, mereka apa tahu, mereka tahu ada iman tu, ada Allah tu tahu, cuma mereka disesatkan oleh pengaruh pimpinan ataupun ilmuwan yang lain mengarahkan sedemikian. Tengok yang terakhir, hadirin sekalian, kisah Nuh dalam surah Nuh alaihi salam, judul yang ke-29. Kisah itu Allah cerita awal sampai habis, orang rangkumkan, cuma lain dari sisi dia, tuan sekalian ya. Apa yang berlaku dalam surah itu, Allah kata, Rabbi inni da'amtu qawmi laylan wa nahara. Kata Nabi Nuh, ya Allah, dakwah ni pun arahan ataupun dia punya halangan, aku berdakwah laylan wa nahara, siang dan malam. Itu bukan mesej untuk mereka, untuk kita, tuan sekalian ya, kita. Namun surah yang sama juga, kaum ni tetap kata kami reject, kami tak nak. Falam yajidhum du'ai illa firara. Kaum dia buat apa? Kaum dia lari lagi. Tak dengar. Tutup mata lagi. Waspada bersama siapa? Tak dengar. Angkat baju, tutup telinga, tangan tutup mata, tak dengar. Bayangkan itu sekalian. Tapi apa Nabi Nuh buat? Terus buat. Hadirin dan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, apa yang berlaku dalam surah itu lagi, bila mana Nabi ataupun setiap pendakwah itu merasakan dia ditolak, maka Nabi Nuh pun berubah cara dakwah ni, berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lepas tu dia nasihat cara lain. Dia panggil apa? Panggil jangan duk sembah ni Suad, Ya'us, nama-nama Tuhan mereka. Suad, Ya'us, Ya'u, nama-nama yang disebut dalam surah tersebut. Maknanya Nabi Nuh alaihissalam memperbagaikan dakwah yang berbagai. Dah buat dakwah baik siang dan malam, dah mereka pun tak dengar. Apa yang berlaku? Nabi Nuh menukar dakwah yang lain. Tuan-tuan sekalian, dalam surah ini agak banyak satu surah khusus untuk Nabi Nuh alaihissalam. Para ulama kata dia buat satu kesimpulan. Dia kata apa? Dalam surah ini dia kata ada beberapa benda yang perlu dilihat. Panjang sedikit kisahnya dan kontennya agak tak sama dengan konten-konten sebelum. Surah Hud cerita tentang Nabi Nuh dengan anak dia. Surah Mu'minun kisah Nabi Nuh dengan kaum dia pula, yang ada ilmuwan yang membohong, ada yang pemimpin yang tahu tapi
kata ulama kita, dia kata kenapa Allah membuat macam tu kisah dia. Antara lain, itulah penyamaan kisah Nabi Nuh AS dengan juga dakwah Nabi SAW. Sama kan? Sama je. Apa dia? Kaum dia tak dengar. Sama lah kaum Nabi Nuh AS. Kaum dia memerangi Nabi ataupun menghalang Nabi, sama juga kesnya. Bahkan Nabi juga menukar cara dakwah. Kerana dia dakwah secara terang-terangan, dakwah secara bersembunyi, pergi ke Habasyah, hijrah, membuat perjanjian dengan Aus dan Khazraj. Itu semua adalah pendakwah Nabi. Juga telah berlaku Nabi Nuh AS yang mendapat tentangan daripada kaum tuan sekalian. Jadi itu di antara perkara-perkara yang boleh kita lihat. Di sini disimpulkan tuan sekalian, beberapa benda lah. Dari semua kisah disimpulkan. 4 kisah Nabi Nuh AS, surah Al-A'raf, surah Hud, surah Al-Mu'minun dan surah Nuh. Kisah ni disimpulkan. So kita buat kesimpulan, kita buat catatan. Apa poin yang Allah nak berikan kepada kita bila kita baca kisah-kisah ini, tuan sekalian? Dan dia bukan sekadar cerita sejarah. Kalau cerita sejarah, tuan sekalian, Allah akan sebut mengapa, di mana, tidak. Allah tak sebut pun di mana. Hingga hari ini, jangankan Nabi Nuh tu pergi tempat, dia punya kapal pun kalau kita berbeza pendapat lah, tuan sekalian. Turki ke, sekian ke. Kenapa hadirin sekalian? Sebab bukan makna Allah nak maklumkan ini tapak dia, ini rumah dia. Bukan. Kisah itu bukan itu dia punya message. Itu adalah dia punya point dia. Pertama sekali hadirin sekalian ialah kesemua kenabian sampailah ke hari ini. Sampailah topik kita di hari ini ialah Tauhid. Menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Atau boleh katalah apa sebab Tauhid adalah benda yang pertama. Kedua, perbezaan yang besar di antara kafir dan yang mukmin. Walaupun fizikalnya sama, manusia memiliki akal yang sama, mungkin rumah yang sama, taman yang sama, tapi pada Allah Ta'ala, kafir dan mukmin adalah berbeza sebenarnya. Buktinya apa? Buktinya beza lah. Kafirnya ke neraka, muslimnya ke syurga. Beza besar Allah sekalian. Kalau Ahmad Didat itu dia kata bedanya kafir dengan muslim ni kosong dengan satu, maksudnya. Kalau sakit satu poin dia, tuan sekalian, kita nampak satu poinnya, tapi kosong dan satu ialah perbezaan yang begitu jauh, maksudnya. Jauh. Kosong tambah satu lah betul, tapi kosong tu adalah zero. Zero tu is nothing. Satu adalah benda, something. Something tu, satu adalah something is different than nothing. Itu bahasa mubahal sekalian. Maksudnya beza di antara Islam dan kafir kosong dari satu. Walaupun bukan poin, bukan bilangan poin, tapi itulah bagi jurang yang begitu besar di antara yang tiada dan yang ada. Kedua, tuan sekalian, dakwah Nabi Nuh AS ini ditentangi dengan 3 sebab. Apa dia? Istikbar, bersalih. Bahkan semua kebaikan walaupun dalam agama kita juga kadang-kadang kita tolak dengan sebab itu. Kedua, dipanggil kedudukan tertentu ataupun ada kepentingan tertentu. Kita boleh ceklah dalam hidup kita, decision kita apa sebab kepentingan. Kalau kita kerja itu cerita lain lah. Akan ada kepentingan ini memain peranan dalam hidup kita, sekian. Tapi itulah yang berlaku. Tapi orang dahulu kepentingan ini buat mereka berkufur. Yang ketiga, tuan sekalian, ialah yang kita sebagai kesesatan daripada ulama ataupun ilmuwan mereka sendiri. Besar, penting. Tadi saya sebutkan 3 kali Allah sebut dalam Quran, dialog di antara orang bawah dan orang atas. Kami tu dah okey dah beriman, kamu dah sangat itu banyak dalam surah Zumar lah, dalam surah Waqif, cerita tentang perselingkuhan nanti di hari kiamat nanti, tuan sekalian. Namun dalam surah Nuh Allah tunjukkan orang besar adalah yang menyesatkan kaum mereka. Kaum Fir'aun, Haman, Qarun lah menyesatkan kaum mereka. Tuan sekalian ya. Dan yang keempat, yang ketiga Allah kata lagi kepada Nabi Nuh, Nabi Nuh tak pernah pun give up daripada dakwah ni. Kita dakwah tu pecah belah dua lah, dakwah berbentuk perbuatan dia dan dakwah doa. Dalam surah Nabi Nuh, surah Nuh ada doa yang kita boleh amalkan. Dalam surah Nuh, bila Nabi Nuh dah kata kepada Allah Ta'ala, Ya Allah Rabbi inni da'utu qawmin lam wa nahara
apa kata Nabi Nuh? Aqul tustaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Aku jawabkan kepada mereka, ani ustuk Nabi dakwah dan berubah. Dulu tu Nabi Nuh kata dia beriman, tapi bila hujung-hujung Nabi Nuh tukar cara apa dia? Nabi Nuh kata mereka jumlah minta ampun kepada Allah Ta'ala. Allah Maha Pengampun. Tuan-tuan sekalian, untuk kita ambil poin. Para ulama kita kata ambil poin ni. Ini surah Quran, dia bukan kalam ulama ni. Faqul tustaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaykum midrara yumdidkum bani. Untuk ayat yang agak banyak ni. Bila Nabi Nuh mengatakan demikian, mintalah ampun kepada Tuhan kamu, Allah Maha Pengampun. Dan disambung pula tu, Allah kata Allah lah yang memberikan hujan kepada kamu, Allah lah yang akan memberikan rezeki anak dan juga harta kepada kamu, bi amwali wa banin, dan juga kebun-kebun kepada kamu. Tuan-tuan sekalian, ulama kita ambil poin lain. Dia kata istighfar itu bagi orang kafir tu. Kalimah Nabi Nuh kepada kafir, minta ampun, nanti Allah akan tambah rezeki. Itu bahasa mudah, kan? Ringkaskan. Kalaulah minta ampun orang kafir kepada Allah Ta'ala boleh tambah rezeki, macam mana minta ampun orang ikat kepada Allah? Oleh itu, tuan-tuan sekalian, di zaman bala, kata ulama lah, zaman bala ni, zaman bala bila-bila pun, Wallahu'alam, kita baca beberapa ramalan lah, banjir lah, ampun ni. Kita kena doa lah, tuan sekalian. Antara doa yang paling ampuh, tuan sekalian, adalah istighfar. Istighfar Nabi kata apa? Dafi'ul bala' ataupun wajibul bala' bimamdil istighfar. Hadapilah bala dengan lautan ataupun ombak istighfar. Bahkan dalam Quran kata sendiri tadi Tuhan Nuh, kalaulah istighfar orang kafir pun boleh dihujani dengan nikmat dari Allah Ta'ala, bagaimana pula istighfar orang beriman? Jadi kita berdatang istighfar banyak kali, banyak kali dan boleh tak sampai tak terkira pun tak apa, astagfirullahaladzim, dan terus sampai habis. Jadi itulah di antara gambaran surah Nabi Nuh AS kepada kita. Ada 4 kisah yang memberikan mesej tersendiri, yang memahamkan kepada kita akan kenapa Allah mengesahkan kepada kita, juga intipati kepada kita. Poin kita ambil sikit sebenarnya ialah sifat takabur, sifat membencikan kebenaran, kadang-kadang merosakkan kita. Mudah-mudahan kita boleh diberikan kesucian dengan sifat-sifat tersebut. Kita ambil poin surah Nuh dengan istighfar. Mudah-mudahan dengan istighfar mensucikan hati kita, insya-Allah Ta'ala. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah